أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم أحييكم بتحية مباركة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله تتنزل الخيرات والبركات وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له رب الأراضين والسماوات وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أفضل المخلوقات اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها من جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وعلى آله وأصحابه أهل الكرم والخيرات سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم بارك لنا في آخر رجب وشعبان وبلغنا رمضان أما بعد. Kasih yang bahagia Tuan Imam yang menyempurnakan salat jemaah fardu subuh kita pada pagi ini, juga Bilal bertugas, Tuan Pengusi dan barisan Aljatan Kuasa yang bersama, tuan-tuan haji, puan-puan hajah, ibu-ibu dan ayah-ayah, tuan-tuan, puan-puan, sidang jemaah yang Allah muliakan dengan iman. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Begitulah yang boleh kita ungkapkan atas pujian kurniaan yang Allah sedang berikan pada kita. Terlalu banyak nikmat yang Allah berikan sehingga hari ini, sehingga kita dapat melazimi keimanan, jalan yang selalu kita sebut dalam Fatihah kita, siratal ladzina an'amta alaihim. Benar, itulah nikmat sebenarnya. Bila dapat jadi orang beriman, jadi hamba yang taat, kekal beribadat, ini nikmat, sebenar-benar nikmat. Walaupun banyak nikmat duniawi yang kita kecapi, tetapi nikmat ini adalah yang terlalu istimewa untuk kita pelihara, kita jaga, kita syukuri, dan kalau boleh bawa hati dan perasaan untuk menangisi nikmat ini, kerana dia merupakan nikmat yang sebenar dalam kehidupan dunia kita. Dapat hadir ke masjid, bersolat berjemaah dan beribadah, ini subhanallah, satu keistimewaan dan kurniaan yang sangat besar untuk umat akhir zaman ini. Seterusnya kita juga melafazkan kesyukuran kerana kita dah dapat bersama semula, sekian lama berada di alam maya yang saya sendiri pun kadang berkuliah ni di alam maya dengan tak ada orang kat depan ni, hanya tengok orang kan. Jadi dia memang yalah, itu je yang ada, tapi rasanya memang kurang lah. Dan dapat bersama semula tuan-tuan tu yang jadi ceria, rasa hati berbunga-bunga, seronok. Begitulah rupanya talian kasih yang Allah berikan, ukhuwah di antara kita ni memang begitu indah bila mana kita dapat menghayatinya. Seterusnya marilah sama-sama kita mengutus selawat dan salam yang sempurna. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Moga-moga selawat yang kita utuskan menjadi bukti bahawa kita adalah umat yang selalu ingat pada nabinya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, agar kita layak nanti bernaung di bawah syafaat di akhirat insya-Allah. Alhamdulillah, pada pagi ini kita menyambung rutin bulanan kita untuk sekali lagi mentelaah kitab Mukasyafatul Qulub Imam Ghazali, dan insya-Allah hari ini kita akan membicarakan bab dunia dan kecelaannya.
Kitab merujukan 275. Soalan ini memang sukar sebenarnya. Untuk saya bicarakan pun sukar, sebab kita orang dunia. Dan memang tak salah jadi orang dunia, tapi hati yang karat dengan dunia. Dan untuk membicarakan benda ini, begitulah. Sepatutnya adalah orang-orang yang zuhud, orang-orang yang hatinya kuat dengan akhirat. Tapi atas tanggungjawabnya. Moga-moga saya orang yang membicarakannya, dan mulut saya ni adalah mulut yang paling dekat sekali dengan telinga saya ni adalah telinga yang paling dekat dengar suara yang keluar daripada mulut saya. Moga jadi saya terpanggil untuk kuat mengurus hati saya dan juga tuan-tuan nantinya untuk hidup bersama dengan panduan yang ditinggalkan oleh baginda Nabi SAW dalam kehidupan kita di dunia. Kita tak boleh lari daripada dunia sebab kita belum meninggal dunia. Tetapi ada panduan macam mana untuk berkehidupan di dunia. Ayat-ayat yang menjelaskan kecelaan dunia, subhanallah, bahasanya pun ya, dhammud dunya dia panggil dalam bahasa Arab, celanya dunia. Dan sebagainya amatlah banyak ayat Quran yang mencela dunia, keduniaan, memalingkan manusia darinya, mengajak mereka kepada urusan akhirat. Bahkan itulah tujuan para nabi hadir diutus ke dunia. Ketidak lain membawa manusia agar bersiap, beringat untuk menuju ke akhirat. Tidak perlu membuktikan dengan makna ayat Quran yang jelas, melainkan cukup dengan ketengahkan hadis yang berkenaan dengan itu. Begitu saya suka petik berapa ayat Quran. Antaranya ya, Allah pernah sebut dalam Ali Imran ayat 165, 185. Allah kata wamal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Tak ada, dunia ni nothing, dusta semuanya. Tak ada wamal hayat ad-dunya, tak ada kehidupan dunia ni illa, melainkan bila dalam bahasa Arab, dalam bahasa apa pun, bila mana ada satu kata mulanya tiada dan kecuali, macam la ilaha illallah, tiada sembahan melainkan Allah, dia terlalu kuat penyataan tu. Nafi dan itsbat dipanggil. Dan dia nafikan tu, tak ada semua. Dunia ni semua nothing, tak ada apa kecuali satu je, mata. Ya. Memang mata ni perhiasan, keseronokan, al-ghurur, yang menipu. Allahu akbar. Ya, memang siapa nak nafikan dunia ni keseronokan, tapi jangan sampai tertipu. Ini ingatan Allah Subhanahu Wa Taala, dan memang kita tertipu. Mengaku tak mengaku, itulah realitinya. Cuma kita begitulah dalam kehidupan ni, berimbang, beringat ya. Saya sekali berkuliah begini bukanlah menyatakan saya orang yang tidak terpaut dengan dunia, tapi sama-sama beringat. Dan para ulama meninggalkan pesan ya. Nabi kita pun sallallahu alaihi wasallam banyak meninggalkan pesan, moga-moga kita dapat beringat. Kalau kita tak duduk dalam suasana ini, tak berkuliah begini, lagi teruk. Jadi sekurang-kurangnya adalah panduan macam mana nak berkehidupan. Sekurang-kurangnya tahanlah seminggu peringatan ni kan. Nanti ada lagi ustaz lain bercerita lagi. Sekurang-kurangnya kita senang letak tangan kita je, jangan terlalu genggam sangat dunia. Dan alhamdulillah kita tengok pagi ni pun tabung dah terisi. Ada orang yang melazimi kehidupan dia begitulah. Itulah cara kita dengan dunia yang Allah kurniakan. Dia programkan sebelum buat apa-apa, macam Sayyidina Abu Bakar kan yang Rasulullah puji. Orang lain belum buat apa-apa, Rasulullah tanya siapa pagi ni dah sekah. Ada dah tuan-tuan dah buat amal. Lepas subuh Rasulullah pernah bertemu dengan para sahabat kan, tanya siapa yang hari ni dah buat ni, dah ziarah orang sakit, dah sedekah. Subhanallah, Sayyidina Abu Bakar dah buat semua benda tu. Itulah kelebihan Sayyidina Abu Bakar ya. Jadi kalau kita boleh programkan, ialah ya, benda ni sebenarnya kena berlakon dulu. Kalau kita tak lakonkan kebaikan, sebab bila kita tak buat, kena ada orang dah diprogramkan. Saya tengok tadi ada orang ulur kat anak dia, dia suruh anak dia untuk masukkan duit dalam tabung. Subhanallah, ini satu didikan yang baik ya. Saya pun tertarik sangat dengan kat depan tu, pintu tu, notis tu, tahniah lah JK ya, didiklah anak untuk bawa ke masjid. Subhanallah. Ini kalaulah benda tu siapa yang mula merancang, menulis, ada orang terpaut hati, kita ni kita bawa kita je. Memang bukan mudah. Saya sendiri pun bukan orang yang berjaya bawa anak ke masjid kan, tapi sekurang-kurangnya kalau ada cetusan rasa yang sekali-sekala kita cuba usahakan, tak dapat anak cucu lah kita didik. Subhanallah, ini satu keindahan.
Sebab dunia memang menipu sifatnya. Kalau kita tak mengurus, tak berawas, tak berjaga, masa terus berjalan dan kita menuju kematian. Dan bila kita mati, laula akhartani ila ajalin qarib tu berlaku. Ya Allah, berilah sikit masa lagi, tangguhkanlah sikit masa lagi. Fa asaddaqa wa aku minas salihin. Aku nak sedekah, aku nak jadi orang soleh. Subhanallah. Tapi tak pernah kita jumpa orang mati berpatah balik, melainkan matilah. Hari ini pun ada lagi, saya dengar tadi ada rakan bercerita, ada lagi rakan kita yang pergi meninggalkan kita. Itu giliran dia, peluang dia dah berakhir. Kita pun anytime dia Allah boleh panggil, ya. Dan bukan kira usia, ya. Tempoh masa tu tidak ada janji. Dia boleh mendatangi siapa sahaja. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Memang seronok, memang indah, tapi menipu. Dia katakan menipu sebab apa? Dia tak kekal. Dia tidak abadi bersama kita. Kehandsoman kita, ya, yang dulu kita lah orang paling tampan, hari ni siapa pun tak layan kita. Padahal kita yang paling lawa dulu. Ya, ibu-ibu dulu, ya, jadi gadis budak di kampung. Tapi sekarang Allah, cucu kita yang suka dengan kita pun, orang lain tak ada dah. Kalau dulu kita orang yang berharta, ya, dipuji, berpangkat dan sebagainya. Tapi hari ini, itulah baiknya Allah Subhanahu Wa Taala dengan kita. Dia adakan perjalanan kita di dunia berperingkat supaya kita bersiap. Tapi kadang-kadang itulah masalahnya, bila dunia ni menipu, ya, bersama tangan makin lama makin dah tak kuat, menggegam, kadang terlepas, pegang kunci pun terlepas, terlepas. Maknanya Allah suruh lepaslah sikit-sikit dunia tu. Kaki pun dah tak kuat, bila tak kuat banyak melangkah tempat lain melainkan tempat yang Allah redai, ya, ke masjid, ke ruang-ruang ketaatan pada Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian satu ayat lagi Allah beritahu dalam Al-Hadid ayat 20, kata i'lamu annamal hayatad dunya la'ibun wa lahu. Ketahuilah, hanya sesungguhnya, ini pun satu kata penguat lagi, hanya sesungguhnya, artinya tak ada dunia ni melainkan la'ibun, permainan, game ni tak lama tuan-tuan. Mana ada orang game sampai 5-6 hari. Itu kehidupan sebenar. Jadi kena faham, ya, dunia ni game, Allah kata, permainan. Orang main bola, masa tambahan memang ada kadang-kadang berlaku, tapi tak banyak permainan yang ada masa tambahan pun. Bukan selalu, bukan semua permainan. Bila game, permainan dah tak lama, dia artinya bukan benda yang real, tapi kena sungguh-sungguh untuk mencapai kejayaan yang sebenar. Walahu, kealpaan, kelekaan, memang melekakan. Kita pun tak sedar, saya dah nak masuk 50 tuan-tuan. Allahu Akbar. Kan, sambut anak-anak sambut birthday tu, kita, Allah, aku dah 50 dah. Boleh ingat bapak aku meninggal pun 60 lebih. 10 tahun je tinggal ni. Itu pun kalau sempat. Banyak lagi yang tak buat. Allahu Akbar. Allahu Akbar, ya. Apa Allah kata? Wazinatun wa tafakhurun bainakum, ya, dan dunia ni perhiasan. Sebab tu kita suka berhias, dan memang ada perhiasan, ya. Allah suruh pergi masjid berhias. Khuzu zinatakum 'inda kulli masjid. Sebab tu saya pakai macam ni smart. Ustaz, ya, tadi orang kata, ustaz macam orang muda pakai macam ni. Memanglah. Itu perintah Allah, berhias untuk dapat pahala. Begitu sekali. Ada benda-benda yang kita kaitkan. Memang dunia tempat berhias, tapi bukan perhiasan yang melekakan. Perhiasan dengan rasa hamba. Saya datang rumah Allah, saya kena lawakkan, saya kena kemas, saya kena rapi, saya kena cantik. Lagi saya nak menyampaikan cerita agama. Kalau tuan-tuan tengok saya pun tak berapa selera, rabai je. Malas nak tengok dah. Dah muka tak handsome, ya, serabai pula, lekeh lagi, tak boleh, ya, kena harum, kena wangi, sebab datang rumah Allah Subhanahu Wa Taala. Apa Allah kata? Wa tafakhurum bainakum, dan berbangga-bangga, bermegah-megah bersama kamu. Artinya standard. Kita tengok jiran kita buat macam ni, rumah dia kita nak buat macam ni. Dia pakai kereta baru, dia ingat kita tak boleh kereta baru, kita pun nak beli kereta baru. Begitulah, ya. Apatah lagi kalau seorang berbini baru, lagi-lagi masalah. Dia berbangga-bangga. Itulah realiti dunia, ya.
wa takathrum fil amwali wal aulad, dan berlumba-lumba melonggok harta dunia dan juga berbangga dengan anak. Anak kalau betul jadi orang yang sampai akhirat, jadi modal akhirat kita, alhamdulillah. Tapi kalau kita bangga dengan harta dan hanya di pihak dunia, itulah yang Allah maksudkan. Itulah realiti dunia. Itulah realiti dunia. Jadi kelekaan kita, kelalaian kita, kebanggaan kita, kemegah kita hanya sekitar benda dunia, tak bawa pada akhirat. Subhanallah. Ya, kita berada dalam kecelaan. Telah diriwayatkan bahawa Rasulullah SAW melihat bangkai kambing, lalu baginda bersabda, tidakkah kamu melihat kambing ini menjadi hina bagi pemiliknya? Ya. Apa maksudnya? Kita bela kambing, kambing kita dah mati. Apa rasa kita yang bela kambing tu pada tengok kambing yang mati tu? Nak buang je. Dah bangkai. Kan? Ada orang busuk bangkai kambing ni. Allah, kambing aku mati. 5 hari dia simpan. Tak ada. Begitulah. Ya, Allah Subhanahu wa taala pandang dunia ni. Subhanallah. Ad-dunya jifah, dalam satu hadis Nabi explain terus. Dunia dibangkai. Dan Nabi explain lagi, wa tullabuha kilab. Ya, pemburu-pemburunya adalah anjing-anjing. Alhamdulillah. Semua benda bercerita pasal dunia ni hina. Ya. Supaya kita sedar bahawa dunia yang kita sedang berada padanya jangan jadi penghalang untuk kita dapat rahmat Allah, untuk kita berbahagia di akhirat. Lalu je lah. Ya, dunia ni dengan apa yang Allah beri, mudah-mudahkan untuk kita jadikan dia jambatan, untuk dia jadikan modal untuk kita selamat dan berbahagia di akhirat. Orang-orang yang meremehkannya telah melemparkannya, kata para sahabat. Jadi orang yang dah miliki dunia, dah miliki kambing tapi kambing dah mati, dia akan buang je lah. Maka Rasulullah, demi zat yang diriku dalam kekuasaannya, keduniaan ini lebih hina bagi Allah daripada kambing ini bagi pemiliknya. Jadi Allah pandang dunia ni lebih hina daripada gembala kambing yang nampak kambing dia dah mati. Artinya Allah tak pandang langsung. Ini hadis yang selalu kita dengar, potongan ini. Kalaulah di sisi Allah kambing itu sebanding nilainya dengan sehelai sayap nyamuk. Tapi dalam hadis selalu kita dengar, lau ta'dilu lau kanatid dunya ta'dilu 'inda Allahi janaha ba'udah. Kalaulah dunia ini menyamai di sisi Allah sebelah sayap nyamuk, ma saqa kafiran minha syurbata ma, Allah tak akan izin orang kafir minum seteguk air pun daripada air dunia ni. Faham tak sebab apa? Ya. Rasulullah kata, kalaulah dunia ni ada nilai di sisi Allah walaupun sebelah sayap nyamuk. Subhanallah. Kalau nyamuk pun dah cukup kecil sangat. Tapi nak bagi tak ada nilai langsung sebelah sayap nyamuk. Orang nak akan sampah pun kalau dia kata saya angkat sebelah sayap nyamuk tak dapat upah, tuan-tuan. Tak ada benda tu. Tak ada. Tak nampak. Kalau duduk sayap nyamuk pun tak nampak, seekor nyamuk pun tak jadi hal. Kalau ada nilai sebelah sayap nyamuk, Rasulullah kata Allah tak akan bagi izin orang kafir yang tak sembah Allah, tak beriman tu minum seteguk air pun daripada air dunia ni. Tapi sebab tak ada nilai apa-apa, Allah bagi. Cakap begini memang nak bagi sedar kita. Sekurang-kurangnya kalaulah dunia yang kita tangiskan, jangan nangis sangatlah. Ya, hilang kereta sampai nangis sebulan merajuk. Tapi hilang isteri kena nangis lah bang, jangan tak nangis langsung. Ya. Hilang apa-apa sahaja yang berbentuk dunia, kadang-kadang sengaja Allah hilangkan benda-benda begitu supaya kita makin dekat dengan Allah. Kalau tengok peristiwa Isra Mi'raj pun, sebelum Allah panggil Muhammad SAW jumpa dengan dia, Allah buahkan pautan Rasulullah SAW tu pada dunianya. Orang yang paling kuat mendukung dia tahun 10 hijrah Nabi, Siti Khadijah meninggal, Abu Talib meninggal. Pergi ke Taif, jumpa pakcik-pakcik dia, kena halau, baling batu lagi. Subhanallah. Rupanya Allah SWT nak wujud dia, nak panggil dia naik ke langit. Setahun setengah selepas itu. Hebat.
Cita-cita ni kalau kita fahami dan hayati, maka kita akan lalui dunia dengan tenang. Dan memang ini dah tujuan kita datang ke dunia, bukan untuk kita menangis si dunia yang tak sudah-sudah, ya. Sebab kita terlalu banyak tengok drama-drama, ya, bergaduh sana sini, hanya urusan dunia, urusan kekasih, yang tak ada urusan dengan akhirat, dengan Tuhan, tak ada. Jadi kesibukan ini merugikan kita. Ya, Rasulullah SAW bersabda lagi, dunia ini penjara bagi orang mukmin dan syurga bagi orang kafir. Nak pujuk kita, artinya tak boleh kita grab semua benda. Orang dalam penjara, orang dalam penjara dia akan terima makanan apa yang dia ada, dia beri. Maka kita jangan ambil hak orang lain. Itu maksudnya. Ini Allah tak bagi nanti ke akhirat. Sebab kat dunia ni sementara. Atau kadang-kadang pemilikan kita pun tak sempat kita kecapi, kita terpaksa dah lepaskannya. Meninggal dunia, mana ada orang bawa apa-apa. Tapi akhirat, apa yang kita buat nilainya ratusan kali ganda. Bayangkan 2 rakaat subuh tadi tu yang kita kerjakan sebelum subuh tu, alhamdulillah semua dapat kan tadi. Ya, khairum minad dunya wa fiha, lebih baik daripada dunia dan segala isinya. Allahu akbar. Senangnya nak kaya ke akhirat, buat 2 rakaat dapat dunia. Kita kejar dunia sampai nak mati tak dapat. Nak dapat satu pangkat, satu jawatan mungkin tak dapat. Nak jadi JK masjid pun tak dapat-dapat dah. Sebab ni niat kita dunia. Tapi kalau niat kita akhirat dapat. Buat kerja-kerja yang biasa pun, ya, walaupun tak jadi JK, dapatlah akhirat tu. Begitu rupanya. Terpaksa tuan-tuan, kita ni terpaksa kenali dunia dan hidup dengan panduan Nabi supaya kita tenang hidup kat dunia ni. Dunia ni penjara bagi kita. Penjara mana dapat semua benda. Boleh kalau dalam penjara kata, bang, ya, boring lah makan bubur je, nasi lauk ikan ni, saya nak makan KFC boleh tak? Tak dapat. Artinya kadang-kadang benda-benda yang Allah tak mahu hati kita paut dengan dunia, walaupun patutnya kita boleh dapat, kita tak dapat, kan? Tujuannya supaya kita sedar bahawa kita sedang berjalan menuju akhirat yang kekal abadi, yang penuh dengan nikmat, yang sepatutnya kita kembali padanya dengan selamat. Ya. Di tempat yang lain baginda bersabda, dunia ini tercela. Ala inna dunya mal'unah. Rasulullah kata, ingat dunia ni tercela. Ya. Kalau dalam bahasa terjemahannya mal'unah ni maksudnya terlaknat. Dilaknati Allah Subhanahu wa taala, mal'un ma fiha. Terlaknat semua benda yang ada dalam dunia ni. Tercela, artinya tak elok semua benda dalam dunia ni. Allahu akbar. Artinya boleh kita ambil, pakai, guna, tapi jangan paut hati ke sana. Apa maksud mal'un? Dulu pun saya suruh cerita kan. Mal'un ni lawan pada rahmatun. Rahmat ni kasih Allah. Mal'un ni Allah menyampah, benci. Dah tak ada kasih, Allah tak sayang langsung. Jadi dunia ni memang Allah tak sayang langsung, dan apa benda yang dalamnya semuanya tercela, dikutuk oleh Allah Subhanahu wa taala, illa zikrullah taala, kecuali apa yang membawa kita ingat pada Allah. Sebab tu kena banyak sebut Allah. Masuk kereta sebut bismillahirrahmanirrahim, selamat daripada kena mal'un tu, daripada kena laknat. Makan pun bismillah, terlupa pada awal bismillah, fi awalihi wa akhirihi. Ya, masuk ke masjid pun baca bismillah. Allahumma inni as'aluka, ya, inni as'aluka Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaaba rahmatik. Sebut nama Allah. Tak boleh bahasa Arab, bahasa Melayu pun sebut. Bila ada ingat Allah, terselamat kita pada laknat benda tu. Kalau tidak, kalau tak ada Allah masuk kereta, rasa kereta kita besar, kita mulalah jadi sombong, nak nunjuk ke orang, geram ke orang potong queue kita. Subhanallah. Keperluan ingat Allah Subhanahu wa taala. Ya. Tercela dan apa segala yang kecuali digunakan kerana Allah. Memang, ya, apa saja. Sebab tu Rasulullah bekalkan kita, bijaknya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni. Dia tinggalkan pada kita semua zikir dan doa. Buat benda apa pun, masuk tandas, keluar tandas pun kena sebut Allah. Tapi bukan dalam tandas lah, sebelum masuk. Tapi dah biasanya nak masuk tu tak ingat dah, sakit perut sangat dah. Kurang-kurangnya lepas keluar tandas tu sebutlah nama Allah. Macam pernah tengok doa tu Ustaz, tapi tak banyak sebut. Tu kena ngadap kejap.
Tengok balik kat tembok tandas, ghufranakal hamdulillah. Ya, sebut alhamdulillah orang dah keluar tandas. Sebab apa? Supaya semuanya jadi rahmat, tidak jadi laknat. Mal'un ni maksudnya laknat lah. Laknat ni maksudnya tak ada kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Abu Musa al-Asy'ari berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang mencintai keduniaannya, dia meletakkan akhiratnya di tepi. Ya, Allah pun beritahu, Allah takkan jadikan dua hati dalam satu badan kita. Di sudut fizikalnya pun begitu, dan di sudut rohaninya begitu. Kalau kita dah sayang satu benda, kita akan kurang sayang pada satu benda yang lain. Ya. Sebab tu anak-anak kita pun, ada seorang anak yang kita harap sangat, sayang sangat, ialah atas kebaikan dia mungkin, atas kecenderungan kita pada dia, atau dia cenderungan dia pada kita. Dia tak boleh. Itulah hati. Dan bila mana kita dah muatkan dengan dunia dan kita haloba dengan dunia, maka akhirat kita akan tersisih. Dan kita yang sampai ke masjid ni, alhamdulillah lah ni. Ya. Sikit tak banyak memang ada dalam hati kita akhirat. Ada tuan-tuan. Ya, cuma begitulah orang yang dah baik ni, Allah bagi rahmat lagi supaya dia makin kuat. Sebab tu kita dalam Fatihah baca ihdinas siratal mustaqim. Apa maksud? Terjemahan ayat tu, tunjukkan kami jalan yang lurus. Bukankah kita dah ada jalan yang lurus? Tunjuk nak apa lagi? Apa maksud ayat tu? Ihdinas siratal mustaqim. Sebab tu ada budak Kristian kat Sabah tu. Ya, dia murtad dan dia bahaskan ayat tu. Dia kata orang Islam sampai sekarang tak jumpa jalan yang lurus, mayang minta jalan yang lurus pada Tuhan dia. Ihdinas siratal mustaqim, tunjukkan kami jalan lurus. Saya yang murtad ni dah jumpa dah jalan yang lurus. Sebab doa saya makbul dulu masa saya Islam, dia kata. Wala'iyyazubillah, tak faham. Ihdinas siratal mustaqim adalah wafiqna ala thabat, maksudnya tetapkan kami di jalan yang lurus. Ya, begitu adab kita. Sebab manusia ni bersama dengan apa yang dia miliki, dia hilang, dia lupa, dia alpa, dia leka. Begitu. Jadi kita pun begitu juga. Ya. Jadi kena usahakan agar kita dapat terus berada dalam kebaikan. Jadi Allah bagi kita dah jadi orang beriman, percaya akhirat, Allah datangkan lagi ruang-ruang untuk kita bertazkirah begini supaya kita makin kuat memegang ya akhirat kita. Percayalah kita pasti akan ke sana juga. Dengan apa persediaan atau tidak bersedia kita pasti ke sana. Maka kita kena bersedia. Rugi sebab kita dah duduk di daerah ini, kita dah sampai di sini. Maksudnya apa? Kita dah pernah jadi hamba Allah, dah pernah dengar tazkirah, kita dah pernah bacakan ayat Quran, dah pernah dengar. Maka nak tak nak kita kena buat. Sebab kita akan rugi nanti kalau kita tak melakukan apa-apa. Ya, sebaliknya siapa yang mencintai akhiratnya, dia meletakkan dunianya tepi. Artinya dia mudahlah urusan. Ada satu ya kata-kata hukama, dia kata letakkan dunia di tangan dan akhirat di hati, supaya dunia senang dibagi-bagi dan akhirat dibawa mati. Hebat kata-kata tu kan. Dunia ni geraklah, tuan-tuan boleh mikir apa saja buat, tapi jangan letak dalam hati. Jadi kalau perlu bantu orang, bantu. Ulu-ulu, jangan kita bila ulu pada orang, bantu sanak saudara, bantu rakan taulan, bantu orang yang memerlukan, ya, buat kebaikan, wakaf dan sebagainya. Itu sebenarnya akhirat kita. Bukan kita buang. Yang kita tak boleh sedekah, yang kita tak boleh bantu ni sebab apa? Masih dalam itu, Allah rugilah aku. Tak, kita bukan nak hidup, kadang-kadang tak sampai esok kita dah mati. Tapi bila mana kita pas pada orang yang memerlukan, wakaf, zakat dan sebagainya, sedekah, itulah dana akhirat kita. Tapi tak boleh buat begitu kalau hati kita sangat dengan dunia. Tak boleh. Kita tertipu lagi. Sedangkan kita nak mati dah 2 jam lagi, tapi ada orang minta bantuan depan kita, minta makan pun kita tak boleh bagi. Sebab apa? Dunia yang menipu, hati yang sangat dengan dunia. Jadi utamakanlah sesuatu yang kekal di atas sesuatu yang fana. Fana ni binasa, ya, kekal abadi itu akhirat, yang fana sementara ni dunia. Baginda juga bersabda, hubbu dunya ra'su kulli khati'ah. Ya, hadis riwayat Al-Bahaqi menyebut tentang Rasulullah kata, ya, cinta dunia punca segala perbuatan dosa. Sayang dunia sangat menyebabkan kita jadi ya berebut, melanggar undang-undang, hampas hak orang, tipu, merasuah dan sebagainya.
Itu semua kerana nak buru dunia, cinta dunia. Kadang-kadang ialah kita geram orang ambil hak kita, kita balas balik dengan cara kita. Sebab apa? Hati kita sangat dengan dunia. Tapi bila kita faham sesuatu yang hilang di dunia ini, bila mana dia hilang dan kita sabar dan redha. Tadi imam kita pun baca, Nabi Musa pujuk kaum dia kan, ista'inu wasbiru, minta tolonglah dengan Allah dan bersabarlah. Rupanya dunia ni macam ni, dah minta tolong kena sabar tuan-tuan. Jangan dah doa-doa lepas tu tak sabar, habis jam juga. Ista'inu billah wasbiru, minta tolong dengan Allah dan bersabar. Artinya bila ada musibah, kehilangan dunia ni, kadang-kadang kita goyang. Memang ialah kita usahakan dunia, kita punya, kita rasa pemilikan tu patut kekal dengan kita, tapi hilang, dicuri, ditipu dan sebagainya. Maka cuba minta bantuan dengan Allah. Ista'inu bis sabri was salah, dengan semayang, dengan berdoa pada Allah, dengan berhubung dengan Allah dan bersabar. Semua tu jadi dana akhirat, kan? Sebab tu kadang-kadang kalau ada kawan kita berhutang, geram tak? Geram, tak nak bayar. Tuan kalau tahu dia orang memang tak nak bayar atau tak boleh bayar, nak buat macam mana? Halalkan je. Rugi ke? Tak rugilah, sebab kita akan mati. Kita akan pergi akhirat. Allah tak kira lah tu. Antara sedekah dengan beri hutang, pahala beri hutang lebih besar tau. Sebab apa? Orang yang minta hutang tu memang dia memerlukan, kecuali dia menipu kita bagi juga. Itu lain cerita, ni cerita orang perlu. Begitu pengurusan jiwa kita tuan-tuan, supaya kita tak, sebab kadang-kadang kita dah tahu perangai dia memang tak nak bayar hutang. Dah banyak kali dah kita nampak dia ada duit tapi dia tak nak bayar. Kita minta dengan cara baik pun dia tak nak minta. Macam mana? Cakap dengan Tuhan, ya Allah, aku halal lah kalau dia tak mampu, dan aku nak itu jadi saham akhirat aku. Sudah. Supaya kita boleh semayang tenang, supaya kita boleh berkehidupan macam orang lain biasa. Kalau tidak, kita tengok dia geram. Kadang-kadang tak nampak dia, nampak selipar dia, kita geram. Tak jadi pergi masjid, batal balik. Aku geram tu orang tua. Padahal dia tak ada, dia tinggal selipar dia hilang. Semalam dia lupa, dah tua pun tak kerti nak bayar hutang, nak meninggal. Masuk ke pintu sana, keluar ke sini, kata selipar dia orang curi. Kita nampak selipar dia, kita geram. Allahu Akbar. Begitulah. Sebab apa? Yang menghalang kita untuk jadi baik dunia. Betul Nabi kata. Merampas, meragut, menipu ni semua. Kenapa? Nak buru dunia. Orang yang ingat akhirat, yang hilang dia lepaskan untuk Tuhan. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Dulu kita dah berkeriahkan macam mana timpa musibah. Allahumma ajurni fi musibati, ya Allah, beri pahala untuk aku atas musibah aku ni. Sebab kita yakini akhirat. Kadang-kadang saya bila bercakap benda gini saya lemah tuan-tuan. Lemah sebab apa? Saya pun belum mampu nak buat semua. Tapi dengan harap, moga-moga kita sama bercerita ni, saya orang yang bercakap ni adalah orang yang paling berusaha untuk ke arah apa yang kita katakan. Sebab teringat saya bila saya selalu berbahas tentang hukum salat, saya selalu kuliah saya ni cerita pasal solat. Ada salah satu daripada bab solat berjemaah ni cerita menegur imam. Dia satu perasa menegur imam yang Allah ajar dalam solat adalah bila mana imam tersilap, makmum kena buat apa? Makmum kena berada di posisi yang betul dahulu sebelum ditegur imam. Contohnya macam mana? Imam bangun ke rakaat kelima sembahyang zuhur. Makmum kena buat apa tuan-tuan? Makmum buat apa? Ikut bangun berdiri ke kena duduk tayar akhir? Kita tak tahu. Tak tahu kena ngaji tuan-tuan. Makmum janganlah berdiri ikut imam. Makmum kena duduk tayar akhir. Kemudian barulah dia subhanallah. Sebab apa? Kalau dia berdiri sama imam, ke rakaat kelima, maka dia pun cakap imam subhanallah. Imam bila mana ditegur subhanallah, dia disunatkan berpaling tengok. Tanpa dada berpaling lah, muka mengeling belakang tengok benda apa. Kalau dia tengok makmum berdiri kata subhanallah, makmum ni dia tak boleh cakap, dia hanya boleh subhanallah. Sebab semayang tak boleh cakap, interaksi sama kita, dia hanya boleh zikir, tasbih, doa. Maka makmum ni dia sambil berdiri, dia cakap dalam hati dia subhanallah, dia kata kepada imam, tapi dalam hati dia in bracket, mam turun mam jom, salah ni. Tapi tak boleh cakap yang tu. Tapi kalau makmum berdiri, imam akan tengok subhanallah benda.
Kau sama macam aku. Apa salah aku? Tak nampak permasalahan tu kat mana dan nak menyelesaikan tak boleh. Tapi sebab tu syariat ajar kita bila imam salah, makmum kena berada di posisi betul. Dan kata subhanallah. Sekiranya kalau makmum duduk bawah tayat akhir, dia kata subhanallah, imam pun tengok subhanallah. Ya. Rakaat keempat dan punya. Jadi kena turun. Begitu juga kalau imam terlajak. Ya, lepas baca surah imam sujud terus. Makmum nak buat macam mana? Makmum kena berada di posisi rukuk. Baru dia boleh kata subhanallah. Itu yang saya katakan tadi. Ya, Allah ajar kita supaya kita betulkan diri kita dulu baru boleh cakap benda betul ni. Tapi nak macam mana? Ya, moga-moga atas tanggungjawab ini kita sama-sama berusahalah dapat kebaikan bersama insya-Allah. Zaid bin Ibnu Arqam. Zaid bin Arqam berkata, kami pernah bersama-sama dengan Sayyidina Abu Bakar. Dia meminta minuman, lalu kami bawa air dan madu. Ketika dia menghampirinya, dia menangis sehingga para sahabat pun turut menangis. Kemudian mereka pun terus menangis lagi sehingga mengira bahawa mereka menguasai permasalahannya. Akan tapi kemudian dia mengusap kedua matanya para sahabat lantas bertanya, wahai Khalifah Rasulullah, apa yang anda tangisi? Sayyidina Abu Bakar ni hati dia raqiq, hati dia terlalu lembut, rapuh sangat. Dia sensitif orangnya. Ya, cepat menangis, cepat sebab orang begini mahal lah. Orang begini dia senang bertaubat, senang insaf. Ya, kita ni nak nangis payah. Ya, tapi kalau kita hilang nangis ya. Itu masalahnya. Nangis dosa ni payah. Dunia hilang nangis sangat. Kan? Orang dajal kita nangis sangat. Tapi kalau dosa kita tak nangis, kita risau. Jadi Sayyidina Abu Bakar ni dibawakan air dengan madu. Madu ni maknanya hidangan yang hebat lah. Kalau kita hari ni madu beli je semangat, tapi dah setahun beku gitu je tak makan. Banyak benda lebih sedap. Jadi para sahabat bila dapat madu ni satu benda yang hebat. Jadi Sayyidina Abu Bakar pun nangis, ya. Dan para sahabat yang lain pun terbawa perasaan. Yalah, kadang-kadang kita tengok orang nangis kerana bersungguhnya dia nangis, kita jadi sebab sama. Tapi sebenarnya para sahabat pun tak tahu kenapa dia menangis. Ya. Jadi dia pun bertanya, wahai Khalifah Rasulullah, wahai pengganti Rasulullah. Khalifah ni maksudnya pengganti. Pengganti Rasulullah. Apa yang anda tangisi? Saya pernah bersama-sama dengan Rasulullah. Ya. Dia ingat apa yang Rasulullah didik dia. Ya, lalu saya melihat baginda menolak sesuatu dari dirinya padahal saya tidak melihat orang lain bersamanya. Artinya Rasulullah ni kadang-kadang ada benda nikmat yang orang lain tak ada keperluan pun. Nak makan sedap kan, tapi Rasulullah tak ambil juga benda sedap. Walaupun bukan ada orang lain nak bagi, tapi Rasulullah memilih untuk tidak sangat terpaut dengan dunia, menikmati banyak dunia. Itu maksudnya. Ya, maka Sayyidina Abu Bakar bertanya, ya Rasulullah, apa yang anda tolak daripada diri anda? Baginda menjawab, dunia ini menjelma kepadaku. Aku berkata kepadanya, pergi dariku. Kemudian dia kembali dan berkata, engkau dapat menghindar dariku, tapi orang yang selepasmu tidak akan dapat menghindar dariku. Kemudian baginda bersabda, sungguh aneh orang yang mempercayai negeri akhirat yang kekal abadi tapi berusaha untuk negeri yang penuh tipu daya dunia ini. Itulah. Ya, Rasulullah dah notis pun. Rasulullah selamat daripada tipuan dunia. Rasulullah bercakap dengan nikmat dunia yang datang pada dia, pergi engkau daripada aku. Ya, sampai dunia pun bersuara dengan Nabi, kata, boleh, engkau memang boleh lepas Rasulullah, tapi orang selepas engkau, umat engkau tak akan lepas daripada aku. Itu yang Sayyidina Abu Bakar nangis. Bukan dapat apa, depan dia nampak madu je. Madu ni nikmat. Ya, itu tak pandang lah madu ni sedap. Sebab kita ada aiskrim. Aiskrim Musang King pun ada sekarang ni tuan-tuan. Pernah makan aiskrim Musang King? Kawan saya dajal, saya tengok ni ada Musang King. Memang ada betul pun. Rasa memang masuk kan. Saya pun dah rasa itu masalahnya. Nikmat dunia terlalu macam-macam. Rasulullah ada depan mata, Rasulullah tolak. Dunia kata tak apa, engkau selamat, tapi umat engkau takkan selamatnya Rasulullah. Maka Rasulullah pujuk kita, pelik kata Rasulullah. Aneh sungguh orang yang bercerita pasal akhirat, percaya akhirat. Ya, kita lah tu. Kita tahu kan akhirat kekal abadi. Walal akhiratu khairun wa abqa, dan Allah beritahu dan akhirat tu pasti lebih kekal dan lebih baik. Khairun, lebih baik dan lebih kekal. Kita tahu.
Tapi kata Rasulullah, tapi berusaha untuk negeri penuh tipu daya ini, tapi berusaha sangat untuk kehidupan dunia ini. Itulah orangnya. Berapa tahun tuan-tuan kita bangunkan dunia, dan berapa tahun kita bersiap untuk akhirat. Kita sendiri pun tahu. Ya, berapa jam sehari kita bangunkan dunia, kehidupan dunia kita. Sebab tu kena bantu. Bersama dengan usaha dunia kita, kena ada Allah dalam usaha kita. Siapa yang masih bekerja, bangunlah, ya. Dengan bekerja tu dengan bismillah, dengan zikir, dengan selawat, supaya dipenuhi dengan kebaikan. Kalau tidak, jadi dunia semata. Pesan ke anak kan, kita ada anak-anak yang bekerja, pergi kerja tu, ya, naik motor tu, baca doa, selawat banyak. Biar kadang-kadang masuk telinga kiri kanan, tapi itulah tanggungjawab kita pun untuk selamatkan anak kita. Nanti kita dah tak ada, dia teringat tu. Pasal tak mak-mak kita dulu basuh berah pun suruh selawat kan, macam bismillah. Tapi kita tak pesan dah anak cucu kita, menantu kita. Dia anggap benda tu benda remeh dah. Tapi sebenarnya itulah untuk menyelamatkan kita daripada tipu dunia, supaya tak semuanya masuk. Bila tak ada Allah, syaitan masuk. Makan nasi tak ada bismillah, syaitan yang masuk bersama dengan kita, dan akhirnya lahirlah tenaga-tenaga yang tak bawa pada taat, kekuatan-kekuatan yang tak bawa kepada ibadat, kepada maksiat semuanya. Waliyadzubillah. Rasul kata pelik kita ni. Ni Rasulullah perli, ya. Kita kata dah percaya akhirat, ya, kekal abadi, ya, dunia ni sementara, tapi pulun dunia tak gaya macam orang percaya akhirat. Subhanallah. Itu yang Sayyidina Abu Bakar menangis, ya, padahal dia belum lagi makan madu tu, dan hanya madu je pun. Artinya dalam posisi tu, dalam keadaan tu, kondisi tu, apa yang akan berlaku? Sayyidina Abu Bakar tak ambil madu tu, dia akan minum air kosong je lah. Kita madu sunnah Rasulullah, yalah dia tarik dah 3 cawan, sunnah Nabi lagi. Sunnah yang sedap je kita faham, sunnah tolak dunia kita tak buat. Maksudnya madu tu makanlah tuan-tuan. Nak macam mana, banyak lagi benda nikmat dunia yang perlu kita tepis sebelum madu tu. Tapi ceritanya adalah berimbanglah dengan dunia, ya. Kalau boleh teringat benda-benda yang nikmat, selawat pada Nabi. Ya Allah, Rasulullah, engkau pernah pesan pada kami. Tu jiwa kita kan. Dia moga-moga aku mengurus dunia ni taklah sampai terpaut, sampai aku terleka, tak ingat akhirat. Jadikan modal dunia kita untuk sampai akhirat, ya. Diriwayatkan bahawa Rasulullah SAW berdiri di atas sampah. Kambing apa kita ni? Sikit lagi. Ini hadis akhir lah saya petik. Pun SOP masih kena jaga juga rasanya kan. Sekarang 7.30. Tadi kita mula 7.40 lah, 17 minit lagi. Rasulullah berdiri di atas sampah. Rasulullah bersabda, mari lihat keduniaan. Payah kita ni. Rasulullah didik para sahabat begitu. Kita tak mampu didik anak kita macam tu. Kita selalu suguhkan benda-benda yang indah pada anak kita untuk dia cinta dunia. Tapi kalau boleh ikut apa yang kat pintu tu pun jadilah. Bawa anak pergi masjid tuan-tuan. Allah, hebat dah. Dapat didik anak jadi orang masjid. Oh, ini satu kejayaan yang sangat besar. Ya. Memang salut habislah pada saya orang yang boleh didik anak, boleh jadi orang-orang masjid. Allah Akbar. Ya. Baginda lantas mengambil sehelai kain yang telah usang dari sampah itu dan sepotong tulang yang telah rapuh. Lalu baginda menyatakan, inilah dunia. Rasulullah kata, inilah dunia. Kita tak ada siapa nak ingatkan kita benda gitu tuan-tuan. Kalau tak baca kitab gini, tak ada cerita ni lah dalam, ya, lembaran hidup kita puluhan tahun, mingguan, bulanan berlalu, tak ada cerita ni. Rasulullah dia hidup, dia berani menyatakan begitu. Jadi kita kena sekali-sekali sebut Allah, dunia je tu. Pujuk anak untuk, ya, dunia ni terlalu kecil. Rasulullah kena kata dunia bangkai, dunia sampah, dunia tulang. Begitulah. Ini menunjukkan bahawa perhiasan dunia akan menjadi seperti kain itu, dan tubuh yang dibanggakan akan menjadi tulang yang rapuh itu. Ya. Badan kita yang kita belai, yang kita lotion, yang kita pergi spa, rambut kita yang kita trim, ya, misai kita ni semua akan jadi tulang belulang yang tak akan siapa pun tengok. Maka kita perlu hidup di negeri abadi di akhirat nanti dengan selamat. Maka beringatlah
buatlah apa saja, korbankanlah sedikit daripada dunia kita kalau tak mampu seluruhnya, agar kita ada dana di akhirat. Rasulullah SAW bersabda, dunia ini manis dan menawan. Dalam hal itu Allah mengikutimu, Dia memerhatikan bagaimana kelakuan kamu. Jadi ini ujian untuk kita. Dunia yang Allah berikan pada kita makin banyak, subhanallah, makin banyak. Tapi kalau kita pandai mengurusnya, maka kita dapatlah dana akhirat daripada modal dunia kita. Ketika Bani Israel diberikan keduniaan, mereka menjadi takbur dalam perhiasan, perempuan, wangian dan pakaian indah. Nabi Isa AS berkata, janganlah kamu menjadikan keduniaan sebagai Tuhan, sebab ia akan menjadikan kamu hamba. Gitulah. Kita akan jadi hamba dunia kalau tak jadi hamba Allah. Simpanlah pusaka kamu pada zat yang tidak akan menghilangkannya. Artinya laburkanlah pada akhirat. Sebab pemilik pusaka dunia mengkhawatirkan kerosakan. Penat urus dunia ni tuan-tuan. Jaga satu kereta pun macam hal. Tapi kalau kita infak fisabilillah, Allah akan urus. Sedangkan pemilik pusaka Allah tidak akan mengkhawatirkannya. Bila kita dah letak sesuatu, kita letak duit kat bank, kita invest pun kita risau keuntungan macam mana, lagi orang melabur apa semua kan, risau kan. Tapi bila mana kita dah infak, wakaf, kita tak fikir kan, dijamin tak jaminannya? Yes. Satu tangkai jadi 7 tangkai. Siap satu tangkai ada 100 biji, 700 kali ganda Allah bagi saham akhirat kita. Jadi kena beranilah meletak saham ke sana. Tentang hal yang sama, dia berkata, wahai Hawariyun, ini pengikut Nabi Isa, dipanggil Hawariyun, saya telah meninggalkan keduniaan, jangan kamu menghidupkannya kembali sepeninggalanku. Ialah Nabi Isa ni antara Nabi yang paling zuhud. Sebab itu di antara keburukan dunia adalah kemaksiatan pada Allah Subhanahu wa taala. Juga keburukan dunia adalah tidak tergapainya akhirat kecuali dengan meninggalkan dunia itu. Macam itulah. Kita kalau terlalu berpaut dengan dunia, bukan tak milik ke dunia, miliklah dunia apa yang Allah beri pada kita dengan cara yang halal, yang betul. Tapi jangan sampai hati kita terpaut. Sebab siapa yang dah terpaut dengan dunia, dia tak akan boleh mencapai jaya akhirat. Tinggalkanlah keduniaan dan jangan menekuninya. Jangan tumpu sangat. Ketahuilah bahawa asal setiap dosa adalah cinta kepada dunia, tapi banyak syahwat. Betapa banyak syahwat sesaat meninggalkan kesedihan yang panjang bagi pemiliknya. Syahwat ni bukan nafsu syahwat saja, maksudnya apa saja nafsu yang kita layan, walaupun sedetik, dia akan menjadikan kita menyesal sepanjang hayat kita. Ia pun pernah berkata tentang terbentang bagi kamu keduniaan, kamu duduk di atas permukaannya, kerana keduniaan itu para raja dan perempuan tidak membantah kamu. Jadi janganlah membantah mereka dengan keduniaan, kerana mereka tidak akan melihatkan apa yang kamu tinggalkan dan keduniaan mereka. Sementara tentang kaum wanita, takutlah mereka dengan puasa dan solat. Ini cara mengurus kehidupan dunia lah, supaya kita tak payah dunia ni harta, wang ringgit, wanita, apa yang berpaut dengan nafsu. Di tempat yang lain Nabi Isa berkata lagi, dunia itu mencari dan dicari. Dunia ni jahat, dia datang, dia umpan kita. Bukan saja kita cari, kadang-kadang dia datang. Kepada pencari akhirat, dunia mencarinya. Dunia akan kacau kita, setan akan bawa dunia pada kita, sehingga menyempurnakan rezekinya. Sedangkan kepada pencari dunia, akhirat dicari sehingga datang kematian yang mencekik lehernya. Begitulah. Memang watak dunia begitu. Siapa yang hidup dunia, dia memburu akhirat, dia akan diganggu dengan dunia. Dan siapa yang cari akhirat di dunia, dia akan diganggu dengan dunia. Siapa yang cari dunia, dia tak dapat biasanya. Akhirnya dia mati dengan tercekik, tak dapat akhirat. Jadi dulu tak dapat. Memang sebab apa? Dunia memang medan ujian. Jadi kita kena bijak mengurus. Siapa pun kita kat dunia, kadang-kadang Allah lahirkan kita memang dah jadi orang kaya, bukan suruh buang dunia, tak, urus je dunia. Yang penting jangan sampai tak ada akhirat dalam hati kita. Andai kata kita lahir sebagai orang yang miskin, susah direzekikan dengan benda-benda yang baik, harta-harta dunia, maka uruslah dunia dengan mencari keperluan, dan kemudian pulangkanlah dengan akhirat dengan sabar. Sebenarnya yang kedua lagi mudah lah. Orang yang kedua lagi mudah, orang yang miskin apa semua dia lebih mudah ke akhirat. Tapi bukan susah juga, bukan mudah juga bila mana dunia ni datang mengancam kita dengan offer-offer yang menarik, kadang-kadang melalaikan kita.
Sampai di sini dulu insya-Allah ya, kita sambung perbincangan ni. Saya ingat boleh baca sampai 5-6 muka surat tapi panjang cerita dia. Jadi tak apa, pada saya benda ni baik. Ya, anggap je kitab ni sebagai tazkirah bulanan untuk kita. Kita tak perlu nak baca laju-laju, yang penting kita dapat inpunya. Ya, dan hari ni pun rasanya ada bekas dalam hati kita untuk sedikitlah ya mengurus macam mana dunia kita supaya jadi modal untuk akhirat yang menyelamatkan kita insya-Allah. Qulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin innahu huwal ghafurur rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith wa min adzabika nastajir. Aslih lana sya'nana kullah wa la takilna ila anfusina tarfata 'ainin wa la aqalla min dhalik. Allahumma ij'al dinana din Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, إسلامنا إسلام المسلمين وإيماننا إيمان المؤمنين وصلاتنا صلاة الخاشعين وحياتنا حياة الأنبياء والمرسلين وموتنا موت الشهداء المجاهدين وأدخل الجنة مع الأنبياء والمرسلين عليهم الصلاة والسلام برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تفرقنا إلا عن ذنب مغفور وعيب مستور وتجارة لن تبور برحمتك يا عزيز يا غفور يا عالم ما في الصدور أخرجنا يا الله من الظلمات إلى النور. صلى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. Maaf, saya pun tak pasti, dah lama tak ukur hari, saya tak ingat waktu bila sepatutnya tamat. Moga-moga ada kebaikan untuk kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.